Di Sabah. 240 syur dikemukakan dalam laporan Ketua Audit Negara LKAN 2016 Siri 2 yang dibentangkan di Parlimen hari ini. Ia bagi membolehkan tindakan pembetulan serta penambahbaikan diambil peringkat persekutuan dan negeri. Ketua Audit Negara Tan Sri Dr. Madinah Mohamad memaklumkan daripada jumlah itu, 74 syur dikemukakan terhadap aktiviti kementerian, jabatan dan badan-badan berkanun persekutuan. 36 syur lagi bagi pengurusan syarikat kerajaan dan agensi kerajaan persekutuan. Manakala 130 syur bagi pengurusan aktiviti kementerian, jabatan, agensi dan pengurusan syarikat kerajaan negeri. Sementara itu, 19 perauditan prestasi dan 8 perauditan pengurusan syarikat kerajaan telah dilaksanakan bagi LKAN 2016 Siri 2. Peringkat negeri menyaksikan 25 perauditan prestasi dan 11 perauditan pengurusan syarikat kerajaan negeri telah dijalankan. Laporan juga meliputi pengesahan penyata kewangan badan berkanun persekutuan, kumpulan wang persekutuan, akaun amanah dan agensi lain, pengurusan syarikat kerajaan dan agensi kerajaan persekutuan serta penyata kewangan kerajaan negeri dan prestasi kewangan agensi bagi 2016. Jabatan Audit Negara akan memberi taklimat berhubung dengan isu-isu utama yang dibangkitkan dalam laporan tersebut kepada ahli-ahli jawatankuasa kira-kira wang negara. Kandungan dan sinopsis LKAN 2016 Siri 2 boleh dilayari menerusi laman sesawang Jabatan Audit Negara seperti tertera mulai hari ini.